Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera dan salam JPN Selangor terbilang Anda bersama dengan saya Cikgu Nur Izawati Miti Osman Dari SMK Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Selaku pengacara majlis pada hari ini Selamat datang diucapkan kepada semua hadirin ke webinar Pemantapan Ilmu Mata Pelajaran Sains Komputer Siri yang kelima bagi memberkati majlis kita pada hari ini, marilah sama-sama kita mulakan dengan bacaan Umul Kitab Al-Fatihah. Amin, amin, amin ya Rabbal Alamin. Yang berusaha Tuan Haji Muhammad Yusri bin Darumi, Ketua Penolong Pengarah Kanan Unit Teknologi Maklumat dan Komunikasi Sektor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Selangor. Yang berusaha Puan Wan Zaleha binti Wan Jusoh, Ketua Penolong Pengarah Unit TMK Sektor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Selangor. Semua pegawai Unit TMK Sektor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Selangor, jurulatih utama mata pelajaran Sains Komputer serta rakan-rakan guru dan seterusnya anak-anak murid yang mengikuti webinar pada hari ini untuk pengetahuan semua perbincangan webinar ini hak amat menarik kerana penceramah jemputan kita akan memperbincangkan dan memperhalusi tips-tips penting dan soalan-soalan yang berkaitan dengan topik cat logic jadi sekiranya murid-murid mempunyai sebarang persoalan, anda boleh mengambil peluang ini untuk bertanyakan soalan dengan menaikkan soalan di bahagian ruang komen secara berhemah. Dengan itu, tanpa melengahkan masa lagi, cikgu akan memperkenalkan penceramah jemputan kita iaitu cikgu Amri bin Sajuki, SMKA Dun Rahah, Sabak Pernam. Tak kenal maka tak cinta izinkan cikgu bacakan sedikit latar belakang penceramah jemputan kita hari ini. Cikgu Amri bin Sajuki merupakan seorang guru yang berpengalaman selama 11 tahun dan pernah menjadi penanda kertas ICT SPM. Antara sembangan beliau dalam bidang pendidikan, beliau pernah terlibat dalam pembangunan sukatan pelajaran dan item soalan untuk kursus teknologi sistem pengurusan pangkalan data dan aplikasi bagi kolej vokasional. Hadirin sekalian, cikgu pasti anda semua sudah teruja untuk mendengar isi perkongsian webinar yang akan disampaikan oleh penceramah kita hari ini. Dengan itu, majlis diserahkan kepada Cikgu Amri bin Sajuki dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrah li sadri wa yassir amri wa hlul lata ya qali Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada uh, mulanya saya ingin mengucapkan terima kasih kepada uh, pengurusi majlis kita Cikgu Izzahwati Uh, kepada pegawai-pegawai uh, JPN Negeri Selangor khususnya unit TMK, uh, kepada semua guru-guru JU-JU -guru, uh, dan juga kepada anak-anak murid sekalian yang uh, menonton webinar ini. Baik, uh, pada pagi ini saya akan uh, berkongsi uh, tentang satu lagi uh, topik di bawah uh, bab satu iaitu standard uh, 1.3 di mana tajuknya ialah Get Logic. Yeah. So ini adalah webinar uh, siri yang kelima. Jadi uh, harap apa yang saya sampaikan ni uh, dapat membantu anak-anak uh, didik SPM 20 untuk uh, cemerlang dalam peperiksaan nanti. Okay. Baik, uh, saya akan terus uh, mulakan sesi webinar pada pagi ini. Okey, izinkan saya lancarkan slide show. Okey. Dalam bab satu ya, uh, standard kandungan 1.3 iaitu get logic kita ada uh, standard pembelajaran 1.3.1 sehinggalah 1.3.7 Okey dan pada hari ini saya akan menyampaikan standard pembelajaran sehinggalah uh, standard pembelajaran yang Sehingga daripada Memenerangkan gate logik Sebagai bianan asas Litar bersepadu sehinggalah ke Membina jadual kebenaran Bagi satu litar logik Gabungan yang mempunyai Dua input Baik baik Apakah mula-mula uh, kita nak tahu Apakah itu uh, gate logiknya apa yang uh, kita perlu tahu sebenarnya get logic uh, kenapa kita nak tahu get logic dalam uh, subjek sains komputer ni baik asasnya uh, get logic ni uh, dia orang kata berkait rapat dengan segala peranti elektronik ya yeah? per peranti elektronik yang ada di sekeliling kita okey uh, Sehinggalah uh, kalau kita uh, memasang uh, pintu pintu gate otomatik tu uh, itu juga memerlukan gate logic. Lain-lain alat, alat uh, elektronik yang kita boleh kata berkait rapat dengan gate logic ni uh, selalu yang kita duduk uh, depan TV tu kita akan pegang remote tu remote control untuk to, uh, on off TV kita juga menggunakan gate logic. Dan uh, gate logic ni juga sebenarnya telah digunakan Pakai uh, sejak berzaman ya Untuk uh, menghidupkan Dan mematikan switch lampu ya. Apa saja uh, yang berkaitan dengan uh, Elektronik di rumah ni uh, Switch lampu Switch kipas Apa lagi switch aircon Itu semuanya menggunakan gate logic ha, okay. Kita punya uh, mesin basuh Peti sejuk Apa lagi uh, periuk nasi radio, semua tu ada gate logic. Even yang berkait rapat dengan subjek kita sekarang ialah komputer. Ha, komputer sangat orang kata uh, banyak dia punya gate logic ya sebab dia banyak buat tugasan. Uh, okay, sebab dia multitasking. Baik, 1.3.1 standard pembelajaran yang pertama dalam gate logic ialah menerangkan tentang apakah itu gate logic dan ianya sebagai apakah dia yang dikatakan dengan binaan asas litar bersepadu tu. Baik. Geologi ini adalah merupakan uh, uh, apa ni? Uh, merupakan blok binaan asas litar bersepadu maksudnya ialah sebahagian daripada binaan dia dan dia mempunyai dua input dan satu output. Ha, itu dia punya kebiasaannya. Baik. Kemudian dia menerima input dan menghasilkan output dalam bentuk perduaan. Ya, perduaan iaitu satu dan kosong ataupun kosong dan satu kita boleh sebut macam tu. Sebab uh, sewaktu uh, uh, di apa ni di peringkat asas sains komputer murid-murid uh, diajar tentang perduaan, nombor perduaan kosong dan satu. Okey, jadi semuanya uh, melibatkan kosong dan satu. Kenapa kosong dan satu? Logiknya uh, di yang digunakan dulu ialah kosong mewakili arus. Yeah? Kosong dan satu ni ialah mewakili arus uh, elektrik yang dialirkan ke, uh, melalui litar-litar dalam peranti elektronik kita. Okey, yang mana uh, kosong ni? Kosong ni menunjuk, apa ni, mewakili uh, tiada arus ataupun arus rendah. Ya, yeah. Maksudnya bila kita, uh, contoh dekat button, uh, apa ni, apa-apa uh, remote, dia ada 0 and 1 tu kan. Bila kita klik pada 0, dia akan off. Maksudnya arus tidak mengalir. Off lah. Segala peranti akan ditutup. Uh, switch off. Kalau lampu tu pun macam tu, dekat button tu kalau ada simbol kosong satu maksudnya di situ adalah untuk on and off. Dan satu, bila kita nak, uh, maksudnya ada arus, arus elektrik ya mengalir di litar tersebut. Okay, uh, dan kalau kita klik pada on tu maksudnya kita hidupkan kita punya alat elektronik. Jadi dia punya gambaran uh, litar logik tu seperti dalam slide yang uh, saya sekarang ni 1.3.1 ni So inilah gambaran umum lah macam mana uh, ni gambaran sahaja ya untuk menggambarkan satu litar uh, logik Okey kita teruskan slide yang seterusnya Baik apa yang dikatakan litar bersepadu ni ya Murid-murid uh, semua merupakan ia merupakan litar elektronik litar elektronik ya yang terdiri daripada gabungan komponen-komponen elektronik. Okey? Uh, gabungan apakah yang digabungkan dalam uh, litar tersebut? Dia me menggabungkan antaranya transistor, perintang, diod dan kapasitor. Ah uh, benda-benda ni adalah benda-benda komponen elektronik. Kalau anda rajin buka Uh, apa ni peranti-peranti elektronik dekat rumah tu yang dah rosak-rosak tu anda boleh jumpa benda-benda ni transistor, perintang, diode dan kapasitor ni banyak benda dalam tu. Okey dan semuanya ini a uh, get -get ni disambungkan dalam satu litar yang lengkap dan dikecilkan beribu-ribu kali ganda daripada saiz asal. Okey nanti saya tunjukkan dia punya rajah dia macam mana benda tu yang dikatakan gadget yang dikecilkan tadi. Baik, kemudian ianya ditempatkan pada satu kepingan silikon dan dinamakan dengan chip ataupun chip mikro. Aa, dalam bahasa Melayu ni disebut dengan serpihan. Ha, jangan, jangan kita keliru ya serpihan tu serpihan kaca ke apa kan tapi aa, itulah dia punya istilah yang digunakan serpihan ataupun mikrochip. Okey. And then ada menggunakan lembaran emas digunakan untuk menyambung serpihan pada pin-pin litar bersepadu. Ah ha, ada emas ya dalam kita punya litar bersepadu tu. Jangan tak tahu komputer anda tu sebenarnya berharga. <laughs> Okey janganlah pula nanti kamu leburkan komputer pula ya. Baik, seterusnya perumah plastik atau logam ah digunakan untuk melindungi serpihan agar tidak rosak. Okey. Seterusnya semakin banyak pin pada litar bersepadu, semakin banyak fungsinya. Ah ha, nanti kita tengok macam mana dia katakan banyak banyak kak, apa ni banyak pin tadi tu dia macam kaki ya eh? kemudian cip litar bersepadu terbahagi kepada beberapa jenis berdasarkan bilangan gate di dalamnya dan penggunaan litar bersepadu sangat meluas dalam pelbagai peranti elektronik ni yang saya katakan tadi saya ceritakan tadi aa, alat elektronik yang ada dekat rumah kita ni aa, menggunakan litar bersepadu baik kita teruskan Okey ini dia ya budak-budak ya. Ah okey. Yang di atas ni, gambar di atas ni ah inilah yang dikatakan komponen-komponen ah, tadi. Okey, ah ada ada kapasitor, ada diod, ada perintang semua-semua ni. Yang kecil-kecil ni akan digabungkan, dikecilkan lagi, dikompres menjadi yang kat bawah ni. Okey, yang kat bawah ni. Yang banyak-banyak kaki ni ni yang dikatakan dengan pin bilangan pin maksudnya ini adalah contoh litar bersepadu lah yang kat bawah ni yang banyak kaki ni eh uh, semakin banyak kaki semakin apa tadi semakin banyaklah dia punya tugasan dia okey tadi saya dah mention uh, tentang uh, chip serpihan ataupun uh, microchip tadi baik yang hijau yang hijau ni yang dalam gambar rajah ni ini adalah dia punya chip yang telah uh, inilah dia serpihan tu ya yeah yang telah dikecilkan dan dia mempunyai uh, tugasan komponen yang tadi dalam satu cip kecil ini tadi diperbuat daripada silikon okey dan uh, dia dalamnya ada ada uh, unsur ataupun elemen emas ya eh, uh, yang melindungi dia okey so ini adalah litar, litar bersepadu yang berada dalam uh, kita, apa komputer motherboard ya yeah. Uh, motherboard ada banyak benda-benda ni dan dia melakukan tugas-tugas tertentulah. Okey, harap uh, murid, murid semua faham ya. Apa yang dikaitkan, maksudnya apakah uh, relevannya gate logic ni dalam uh, peralatan elektronik. Ya? Dia sebenarnya digunakan orang kata untuk melakukan tugasan-tugasan tertentulah. Maksudnya dia nak melaksanakan tugasan tu sama, uh, dia nak apa on and off Uh, the appliances lah. okay. Baik, itu adalah gambaran a uh, content untuk 1.3.1 merupakan pengenalan. Ya, yeah, pengenalan kepada get logic. So harapnya murid-murid dapat gambaran kenapa kita, uh, kenapa get logic itu uh, digunakan, ya. Yeah. Kenapa? Kenapa? Ha. okay. So sekarang kita move kepada standard pembelajaran 1.3.2 iaitu menyenaraikan dan melukis simbol gate logic. Okey ha ini yang paling asas dalam gate logic yang kita perlu ketahui dalam bab gate logic. Baik. Gate logic asas murid-murid uh, terdapat tiga jenis ya. Eh. Tiga gate logic asas Iaitu yang pertama di sebelah uh, Di sebelah kalau saya dekat sini Sebelah kiri saya lah dalam monitor ni uh, Iaitu get done Okay Get done ni Beginilah simbol get done Okay Kalau kita diminta eh, dalam uh, periksaan uh, soalan dia Sila lukiskan uh, get asas Ataupun sorry uh, get done contohnya So anda lukislah Bentuk get done begini. Okay. Ha, begini. Maksudnya dia ada dua kaki input. Simbol dia mesti betul get done ni. Dia uh, macam huruf D dan ada keluar satu baris garis iaitu output. Okay. Ha, ini adalah get done. Get yang kedua iaitu get atau. Okay. Get atau. Uh, juga mempunyai dua kaki di belakang ni dan satu kaki di selepasnya eh. bentuk dia seperti uh, saya ibaratkan dia macam bullet eh bullet ni atau peluru kan eh. okey it's like a bullet shape tu adalah get atau and yang ketiga get logic asal ketiga ialah get tak Okay, get tak kita lihat get tak ni input dia, kaki input dia yang daripada belakang ni ada satu. Okay. Ha, get tak memang uh, dia punya input satu ya. Eh. Takkan ada dua. Okay. Ingat tu ya murid-murid ya. Get tak hanya menerima satu input. Okay. Simbol dia uh, begini ada segitiga macam apa play button tu kan. And then ada circle dekat hujung dia. Circle kecil. Okay. And then ada garis untuk melambangkan sebagai output dia. So, this is uh, get tak lah, okay. Uh, itu, get logik asas tiga jenis ni. Baik, boleh ya. Saya rasa uh, ini mudah. Kemudian, kita teruskan kepada uh, get logik gabungan. Okay, get logik gabungan ataupun kombinasi. Maksudnya, uh, dia, ber, dia adalah gabungan Ataupun kombinasi daripada gate uh, gate asas tadi, eh. gate logik asas tadi dia bergabung dan berkombinasi dan membentuk gate gate ini. Eh. Okey, gate logik gabungan yang kita perlu tahu dalam uh, bab gate logik ini ada empat, yeah, empat jenis. Pertama, iaitu gate tak dan. Okey, gate tak dan dia adalah gabungan. Uh, gabungan get up dan juga get done Jadinya Dia bersimbol uh, Get done tapi dia ada circle dekat depan Okay Get done ni eh? Dia ada circle dekat depan Okay Kalau get asas dan tadi tak ada circle eh Itu get done tapi yang ni get up dan Dia gabungan dengan get up dan juga get done So remember eh This is different from get done uh, satu, Keduanya ialah Get tak atau ha. get tak atau ni adalah gabungan get tak dan juga get asas tak dan juga get asas atau. Okey, yang macam tadi saya ulang balik. Ini at get tak dan ni adalah gabungan get asas tak dan juga get asas dan. Jadi dia menjadi get tak dan. Dan ada circle kat depan ni. Okey. Uh, kita kembali balik ke sini. Get tak atau tadi adalah gabungan Get tak dan juga get atau Okay ha, Bullet tapi kena tambah circle dekat hujung ni Melambangkan dia adalah get tak atau Okay Right Yang ketiga ialah get eksklusif atau X ni bermaksudnya eksklusif ya Kalau kita lihat dalam buku teks Okay, dia disebut sebagai eksklusif, tapi kita short formkan dia sebagai X. Okay, Get eksklusif atau. Jadi get eksklusif atau ni dia uh, ada perbezaan sedikit daripada get uh, asas atau sebab di belakang dia ada macam ni eh, ada curve, input 2 and then curve, kemudian baru diikuti dengan bullet and then uh, garisan output. Okey, itu adalah get eksklusif atau. Okey, kemudian yang keempat uh, get logik gabung gabungan yang keempat ialah get eksklusif tak atau. Uh, tadi eksklusif atau yang ini get eksklusif tak atau. Okey, yang tadi uh, dia hanya bertambah Circle di depan. Ha, circle di depan ni sebabnya dia digabungkan dengan get asas tak. Get asas tak dia ada bulat depan tu. So uh, beginilah bentuk. Ya, yeah, dia akan menjadi get eksklusif tak atau. Ya. Yeah. Ingat ya, yeah, X ni bermaksud eksklusif. Baik. Harap, harapnya boleh uh, ni ya, yeah, boleh ikut ya. Yeah. Baik, kita teruskan dengan uh, standard yang seterusnya iaitu standard 1 jap uh, tadi kita dah tahu tentang gate logic asas sekarang ni gate logic gabungan okey standard yang seterusnya standard pembelajaran 1.3.3 membina jadual kebenaran dan ungkapan boolean bagi menerangkan tindakan gate logic Baik, dalam topik ini sorry ya. Uh, dalam uh, topik geologi ini kita perlu tahu bagaimana kita nak membina uh, apa ni? membina jadual kebenaran dan juga satu lagi ialah ungkapan boolean. Okey, kita perlu tahu macam mana untuk membina jadual kebenaran satu dan yang kedua ialah ungkapan boolean untuk menerangkan tindakan get logik maksudnya bagaimana dia bertindak okey so fungsi jadual kebenaran ni adalah digunakan untuk menyemak output ya menyemak output keyword dia yang dihasilkan daripada get get logik atau daripada literal logik okey untuk semakkan juga digunakan untuk membuktikan theorem algebra boolean Okey, boolean, ingat boolean, yes or no. Dia hanya ada dua saja, yes or no. Maksudnya dekat sini, zero or one. okey Bagi membina jadual kebenaran, bilangan input perlu dipertimbangkan, dipertimbangkan. Sorry. Dipertimbangkan, ya, bilangan input dia. okey Macam dekat tepi ni ada jadual ni, bilangan pemboleh ubah input ada berapa? Satu, dua, tiga ataupun empat maka kita kena pertimbangkan untuk dia punya jadual tu nanti macam mana kita nak bina. And then input boleh diwakilkan dalam bentuk pemboleh ubah A, B, C sehinggalah X, Y dan Z. Okay. Boleh diwakili dengan aksara-aksara tu. And then bilangan input akan menentukan kebarangkalian bagi gabungan input yang melalui CAD. Okay. Bilangan input akan menentukan kebarang kalian. Ha, dia ada kebarang kalian ya. Maksudnya bengi, dia berdasarkan dengan apa? Bilan input ni tadi. Baik. Macam mana kita nak membina jadual kebenaran ni tadi? Kita tengok slide dulu ya. Baik. Ini adalah contoh jika input kita satu yang yang ini adalah yang ada A ni saja ya, input satu. Maka uh, begini dia punya jadual kebenaran. Kemudian kalau input dua A dan B, okey. Kemudian ada input tiga input A, B, C dan juga ada ni adalah contoh jika input dia ada empat A, B, C, D. Okey, macam mana, aa, kenapa dia berbeza macam ni? Kita balik kepada slide yang tadi. Baik, ini adalah formula untuk me membuat jadual kebenaran tadi. Makanya kalau kita punya pembuli input satu, kita aa, kuasakan dua ni, aa, kita gunakan kebarang kalian dua kuasa satu sama dengan dua. Jadinya, kalau satu input dia hanya ada dua kebarang kalian sahaja. Okay. Kalau dua input, kita kena guna dua kuasa dua. Iaitu sama dengan empat. Maka, sorry. Maka kalau ada dua input A dan B, dia punya kebarang kalian ada empat baris. Ya, ada empat baris ni. Empat baris, kebarang kalian ada empat kali. Maksudnya empat kali, ya. Eh? Empat kali kebarang kalian. Dan juga jika ada tiga, kita kenalah uh, buat dua kuasa tiga. Okey, dua kuasa tiga. Jika ada empat input, kita uh, gunakan dua kuasa empat. Maka itulah yang tadi. Uh, kalau anda kira, murid-murid semua kira, ada enam belas ke barang kalian kat sini. Okey, jadi dia, dia lagi besarlah dia punya uh, jadual kebenaran. Okey, itu cara formula untuk tahu macam mana nak buat jadual kebenaran uh, berapa uh, kebarangkalian yang perlu ada dalam jadual kebenaran tersebut okey harap uh, boleh faham ya kalau tak faham uh, boleh tanya dan dan uh, JYU yang sedang uh, bersama kita akan cuba menjawabnya okey saya teruskan Okey. Yang seterusnya, eh uh, 1.3.3 Okey, kita masih lagi dalam 1.3.3 eh uh, membina jadual kebenaran dan ungkapan boolean bagi menerangkan tindakan gate logic. Baik, tadi cikgu dah terangkan tentang macam mana kita nak membina jadual kebenaran mengikut input yang diberikan. Okey, nak tahu berapa kebarangkalian yang ada, tapi yang ini kita nak uh, tahu macam manakah dia punya ungkapan boolean. Ah uh, okey, tapi slide cikgu ni uh, ada dipunya jadual kebenaran sekali lah. Tadi dia macam ada input saja. Yang ini ada output sekali ya. Baik. Kita mulakan dengan gate asas. Okey, ni gate asas ya. Kalau lihat nama get ni dan atau tak ketiga-tiga ni adalah get asas Ingat ya tadi kita ada kita dah uh, cikgu dah dedahkan tentang get asas Baik kita mulakan dengan get dan okay get dan tadi Kalau kita uh, ni simbol dia eh kalau kita lihat ungkapan boolean dia F sama dengan A A titik B Okay A titik B itu kalau kita kita baca uh, pertama kali tapi sebenarnya A sama de, F sama dengan A titik B ni Kita akan baca dia A dan B Maksudnya F sama dengan A dan B Okay, A dan B ni Okay, A kali B Okay, ini untuk ungkapan boolean Get asas dan Baik Err uh, Kenapa F sama dengan A dan B, okey? Kalau kita lihat A dan B ni, A ni adalah input dan B juga adalah input ni, ya. dekat jadual ni Kita tengok A dan B adalah input, F ni adalah output Kedudukan dalam simbol gate ni, okey, input berada di kaki dua kaki ni Okey, di dua kaki ni, A dan B lah, satu sini A, satu sini B, okey dan yang satu garis melepasi uh, simbol uh, get done ni uh, dia ada dia adalah output okey maka output ni di, diwakili dengan f okey dia sebenarnya tak orang kata tak terhadlah menggunakan uh, huruf ni sebab nanti kalau dalam peperiksaan mungkin dia akan uh, apa ni pembuat soalan mungkin akan gunakan huruf lain. Mungkin F ni ditukar kepada C. Mungkin F ni ditukar kepada P. Dan A, B ni mungkin digunakan dengan uh, pemboleh ubah lain. Uh, QR ke ST ke. Okey kita kena hati-hati dengan apa yang diberikan dalam soalan nanti. Makanya okey uh, dan ni asas dia formula ataupun ungkapan boolean dia adalah F sama dengan A dan B. Itu cara baca. Cara menulis ni ialah F sama dengan A titik B. Okey. Jadual kebenaran dia sebabkan dia dua input. Okey. Dia kena dua kuasa empat. Maka dia ada empat kebenaran. Sat, uh, empat sorry. Empat kebarangkalian ya. Satu, dua, tiga, empat. Okey. Iaitu jika A kosong, B kosong. Jika A kosong, B satu. Jika A satu, B kosong. Jika A satu, B satu. Ha, kedua-duanya satu. Ha, uh, sekejap, telah ajak pula. Ah, sorry eh. Baik. Jadual uh, kebenaran bagi get done ni, ok, kalau kita tengok input dia, yang yang ini kita kena orang kata memorize juga eh. Kita tahu, kita kena tahu konsep untuk setiap get. Nah, get asas ke, get uh, gabungan ke, kita kena tahu, kita kena hafal lah orang kata eh. Hafal dia punya jadual kebenaran ni asas lah yang paling asas. Okay. Uh, kalau A kosong ni untuk get done, A kosong B kosong. A dan B kosong output dia maka output dia adalah kosong. Jika A kosong B satu maka input dia juga kosong. Jika A satu dan B kosong input dia adalah kosong. Tapi bila A satu dan B satu output dia adalah 1. Okey, bila dia uh, a dan b sama barulah dia dapat 1. Ah ha, begitu. So dekat dekat hujung ni kita nampak dia punya pola dia 0 0 0 1 gitu. Ya. Yeah. Okey. Kadang ada uh, murid yang nak mudah dia tengok dia punya pola ni, dia tahu dia nak tengok pola ni dia dah tahu dah. Ah ha, okey. Okey, yang kedua, get asas yang kedua iaitu get atau Okey, form uh, ungkapan boolean ni adalah F sama dengan A tambah B. Ha, itu secara imbas lalu. Tapi dia sebenarnya dibaca F sama dengan A atau B. Ha, kita tak sebut A tambah B lah. Okey, sebenarnya kita akan baca F sama dengan A atau B. Okey, kita teruskan dengan jadual kebenaran dia. Mak, uh, kerana dia ada dua input A dan A dan B, maka kebarangkalian dia juga ada empat. Okey. So, kita baca macam ni. Jika A kosong atau B kosong, maka F ataupun output dia adalah kosong. Jika A kosong, B atau B satu, maka F adalah satu. Jika A satu A atau B kosong, maka F adalah satu. Jika A satu atau B satu, output dia adalah satu. Baik, nampak kosong satu, satu, satu. Hmm. Pola dia. Kemudian get asas yang ketiga, ini get tak ya, eh? ini simbol dia. Uh, get sim, uh, get, sorry, get, uh, tak ni, cikgu kata tadi, dia punya input hanyalah satu. Okey. Bila input satu, formula dia apa untuk membuat kebarangkalian tadi ialah dua kuasa satu iaitu dua. Maka jadual dia begini. Input dia A satu je. Kebarangkalian ni ada dua sahaja. Ya. Yeah. Dua baris kebarangkalian. Baik sebelum tu tengok dia punya ungkapan boolean dia ialah F sama dengan A ada atas ni, apa ni? Ada palang atas ni Tapi dia sebenarnya kita akan baca macam ni uh, tak, Di keterangan ni F sama punya nilai bertentangan dengan A kan? Ok, simbol yang ke atas ni kita panggil sebagai bar Ok, bar So, kita baca macam ni F sama dengan A bar Ada atas ni kan? Ada bar Ok, F sama dengan bar Ok, itu dia punya Uh, formula sorry uh, ungkapan boolean ya yeah. dia sifat dia songsang okey apa yang dikatakan songsang kita tengok dia punya jadual kebenaran input satu sahaja okey input satu jika input dia kosong okey jika input kosong kosong tu kita songsangkan maksudnya Okey, yang ini uh, ada kesilapan sikit ya untuk dia penjadual kebenaran tu. Sebenarnya input dia, okey input dia memang dua tapi kebarangkalan dia tu satu uh, kosong Yang satu barang adalah kosong betul Dan yang ni sepatutnya satu Okay, okay. so ada kosong dan satu lah Kebarang kalian dia adalah kosong dan satu So jika input Kosong Okay jika input kosong So input A ni kita kena Sungsangkan dia Menjadi satu Okay sepatutnya kosong ni Output dia adalah satu Ni silap eh Okey nanti uh, anda murid-murid uh, semua uh, betulkan balik okey sila rujuk kepada buku teks muka surat 45 ya eh, sains komputer tingkatan 5 tu kalau uh, itu yang betul ya eh. uh, untuk get tak ni kosong jika input kosong dia punya output dia satu sebab kita songsangkan kosong Bila kosong songsang dia akan menjadi satu sini satu sepatutnya okey dan satu lagi kepada kalian di sini sepatutnya satu. Okey, maafkan saya. Ini saya tak terlepas pandang. Eh. Okey, sini sepatutnya kepada kalian satu. Maksudnya jika A tu input dia satu, satu tu disongsangkan. Okey, sepatutnya disongsangkan dan di sebelah uh, outputnya adalah kosong. Okey, maksudnya sebenarnya yang atas ni dah satu kan. Satu disongsangkan jadi kosong. Sini yang silap eh kor yang atas kebarang kalian yang pertama dia dimulakan dengan A1. Jika A1 output dia adalah kosong sebab songsangan satu jadi kosong. Songsangan kosong dia akan jadi satu. Okey. Itu uh, ungkapan boolean bagi ungkapan boolean bagi get asas. Okey, seterusnya kita nak lihat ungkapan boolean bagi uh, get yang gabungan. Yeah? Get gabungan ataupun kombinasi. Okey, get gabungan ataupun kombinasi yang pertama kita nak tengok iaitu get tak dan. Okey, get tak dan. Get tak dan dibaca. Okey, dia punya cara menulisnya ialah F sama dengan F dalam kurungan A.B dot B, a titik B tutup kurungan dan ada bar keseluruhan dalam atas kurungan ni okey menandakan ini adalah get ungkapan boolean get tak dan dibaca cara bacanya ialah f sama dengan a dan a dan b bar okey lagi sekali f sama dengan a dan b bar okey uh, SPM uh, soalan SPM yang uh, sebelum ni saya lihat uh, cara menulis uh, kalau kita tak ada kurungan macam boleh diterima lah tapi uh, kalau nak selamat pun letak je lah kurungan. dia tak ada masalah uh, ya. Yeah. Dia ada pertimbangan di situ. Okey. So kita lihat dia punya jadual kebenaran untuk get tak dan input dia ada dua A dan B ke ke barang kalian dia Ingat bila ada dua, dua kuasa dua iaitu empat kebarang kalian. Okay. So A dan B eh. A dan B. Jika A kosong, B kosong. Okay. A dan B tadi kosong kan? Okay. Tapi sebab ada bar di atas ni, dia kena songsang. Dia disongsangkan. Jadi output dia adalah satu. So A dan B sepatutnya A dan B atas ni ada ada bar lah ya. Okey, Ada bar dan sini ada, uh, ni output dia adalah 1. Sungsang kosong tadi 1. Yang kedua kosong, A kosong, jika A kosong dan B 1. Jawapan uh, dia punya apa? A dan B kosong, sungsang ada bar, jawapan dia 1 output dia. Kalau uh, jika A1 dan B kosong uh, menghasilkan A dan B adalah kosong songsang sebab ada bar disongsangkan menjadi satu output dia. Manakala jika A1 dan B1 jawapan uh, maksudnya A dan B itu adalah satu maka disongsangkan satu tadi output dia adalah kosong. Okey. untuk get tak atau. Okey, get tak atau. Ungkapan boolean F sama dengan A plus B ada bar. Okey, ini cara menulis dan dibaca begini. F sama dengan A atau B bar. Plus ni kita baca sebagai atau eh. F sama dengan A plus B bar. Okey. Input dia dua input, empat kebarang kalian. Jika A kosong atau B kosong, okay, dia akan mendapat kosong. Kerana dia songsang, dia akan dapat satu output dia. Jika A kosong atau B satu, menghasilkan satu songsangan, dia akan jadi kosong. Jika A satu atau B kosong, menghasilkan satu songsang, jadi kosong. Dan jika A1 atau B1 menghasilkan 1, ha, songsangkan menjadi kosong. Okey. Itu get tak dan dan tak atau. Kita teruskan dengan lagi dua get gabungan. Right. Yang ini eksklusif atau. Yang atas ni eksklusif atau ni simbol dia okey dia punya ungkapan boolean dibaca uh, ditulis f sama dengan a a dalam a dalam bulatan ni uh, a dalam bulatan ni sebenarnya ada simbol plus eh okey dalam bulatan ni ada simbol plus okey buat bulat macam o tu lepas tu ada plus dalam dia baru tulis b maksudnya f sama dengan a dalam bulatan ada plus b itu cara tulis untuk eksklusif tak atau Okey, nak baca nak baca dia uh, F sama dengan A uh, A jika kedua duanya sama Okey, maksudnya jika A sama, uh, jika kedua-duanya sama atau B ya yeah? F sama dengan A eksklusif atau B ah uh, gitu ya yeah? F sama dengan A eksklusif atau B, itu cara baca dia. Dan uh, ini jadual kebenaran dia, okey? Dua input, empat kebarangkalian. Jika A kosong, eksklusif atau B kosong, dia akan menghasilkan kosong, okey? Jika A kosong, eksklusif atau b1 akan menghasilkan 1 jika a1 eksklusif atau b0 akan menghasilkan 1 jika a1 eksklusif atau b1 akan menghasilkan 0 okey dan yang uh, keempat iaitu get eksklusif tak atau okey ni simbol dia get eksklusif tak atau Baik, aa, dia punya ungkapan boolean ditulis macam ni. F sama dengan dalam kurungan A eksklusif atau, okay, tadi sebab dia berasal daripada X atau kan, aa, X atau X atau B, oleh kerana dia tak atau dia ada bar dekat atas ni, okay, sebab kita nak Jadikan dia sebagai eksklusif tak atau Dia ada bar So Yang tak ada bar eksklusif atau Yang ada bar adalah eksklusif tak atau Dan dia bersifat Song sang Okay Bar bersifat song Baik Output, eh, sorry input 2 Input 2 Kebarang, maka kebarang kalian dia 4 Okay jika A kosong eksklusif atau B kosong dapat kosong. Okey. Kenapa output satu? Sebab kita ada songsangan, ada bar. Maka kosong ni tadi eksklusif atau B tadi kosong akan disongsangkan menjadi satu. Maka output dia lah satu. Dan seterusnya A kosong eksklusif atau B1 jadi 1 kemudian song sang sebab ada bar dia akan jadi kosong jika A1 eksklusif atau B0 akan mendapat 1 jangan lupa untuk songsangkan dia maka F sama dengan kosong jika A1 eksklusif atau B1 maka akan dapat kosong dan jangan lupa untuk disongsangkan sebab ada bar Maka F dapat 1 Okay So itu Murid-murid semua kena maklum Dan orang kata Kalau dapat ingat memang Memang Alhamdulillah bagus ya uh, Itu kena ingat juga lah sebenarnya ya? Untuk membantu anda uh, Menjawab dengan betul lah tapi untuk yang gabungan ni, yang macam atau-atau ni, dia uh, sifat dia macam atau yang asas lah. Uh, cumanya dia ada orang kata apa, eksklusif dengan ada penyongsangan. ya. Begitu. Okay. Ni kalau tak faham, AJU uh, yang online boleh jawab nanti. Baik, saya teruskan dengan... Uh, standard yang seterusnya 1.3.4 Okay, 1.3.4 Iaitu membina jadual kebenaran Bagi satu litar get logic Okay Membina jadual kebenaran Bagi satu litar get logic Gabungan yang mempunyai dua input. Okey, murid-murid semua anda, anda boleh lihat yang di atas ni ini adalah satu liter target logic. Okey, kalau kita uh, apa ni uh, masa perperiksaan nanti uh, macam-macamlah bentuk liter target logic yang akan diberikan anda perlu bijak untuk menilai uh, apakah uh, input berapa input apakah uh, geologi yang terlibat ada tak orang kata uh, anda anda tahu, kena tahu baca tengok ataupun kaji ada tak geologi asas geologi gabungan yang terlibat dalam litar geologi yang diberikan dalam soalan nanti Baik, ini adalah salah satu contoh. Ini salah satu contoh soalan. Okey, uh, dia soalannya begini ya. Eh. Dia diberikan satu di target logic ni. Okey, gabungan. Okey, ni ni ini bukan orang kata single gate logic maksudnya digabungkan ya eh. dia ada gate tak dia ada gate dan dia ada gate atau dia ada gate tak atau ha, ini satu litar gabungan gate logic lah Okey, kalau macam tadi satu-satu satu tu dia bukan gabungan, okey? Bukan gabungan litar, ya? Eh? Itu adalah orang kata satu gate, satu gate, eh? ya? Baik. Di atas ni adalah dia punya litar gate logik gabungan. Di bawah biasanya dalam soalan dia akan berikan litar ni dan uh, jadual kosong, ah gitu. Dia akan berikan satu liter ke logic, and then dia akan uh, berikan jadual kosong ataupun uh, itu anda kalau bernasib baik dapatlah dia jadual kosong macam ni, ataupun dia minta murid-murid uh, membuat sendiri uh, bener daripada scratch jadual kosong. Uh, yeah, so cara dia ialah kalau dah dapat dalam soalan tu ada ada dicetak jadual begini mudah untuk kamu. Okey? Tapi sebenarnya uh, dia hanya menyediakan. Kalau dalam uh, soalan tu dia hanya menyediakan uh, sekurang-kurangnya hanya input sahaja yang dia akan diletak ya. Diisi dalam soalan tu. Maksudnya input dia akan letak A B a uh, kebarangkalian ni dah siap-siap macam ni. Cumanya yang bahagian get 1, get 2, get 3 output ni dia punya ungkapan boolean ni kosong. Ha, kita lah yang kena isi nanti. Okey, macam ni cikgu dah isikan siap-siap lah. Okey, cikgu isikan siap-siap. Okey, baik. Macam mana kita nak tackle soalan macam ni? Okey, soalan macam ni eh. Ha, litar ni ada dua, kita tengok dulu. Kita tengok baik-baik. Ada dua input A dan B. Okey. Uh, jangan takut pula bila B ni dah bercabang macam ni Lepas tu ada bercabang-cabang macam ni Jangan takut eh Okay Baik Soalan ni kita uh, Perhatikan kalau get Di bahagian petak get ni kosong Kita kena isikan dulu bahagian ungkapan boolean dia Okay Contohnya dekat sini get 1 eh? Kolom get 1 Cikgu dah isi sini B bar Tapi sebenarnya kalau dalam soalan dia akan kosongkan Baik, get satu kita tengok get satu kat mana? Get satu berada di dilab dilabelkan di bawah get tak ni. Maka get satu ni input dia apa? Get satu ni input dia daripada datang daripada B. Okey. Input dia datang daripada B, input B lalu get satu, get satu ni adalah get tak. Okey, maka b ni nanti akan menjadi apa songsang okey nilai b akan jadi songsang maka b adalah dalam gate 1 ni dia punya ungkapan boolean ni adalah b bar okey ha, sebelum tu uh, saya lupa nak terangkan tadi cikgu nak lupa, nak terangkan uh, jadual biasanya dia akan ada header Kemudian apa ni baris yang pertama ni header, baris kedua dia punya ungkap uh, ungkapan. Okey, ni baris kedua ni adalah ungkapan. Kemudian diikuti oleh input ya, eh, diikuti oleh input lah berapa kebarangan kalian yang ada yang perlu. Okey, maka tadi kita back kepada get 1, dia dapat input daripada B. Okey, so get 1 ni adalah songsang sebab dia get tak maka ungkapan dia lah B bar. Okay, bi-ba Okay, jangan sebut terbalik eh Ba-mm-mm mm, mm. Ha, jangan ha. Itu kalau dalam kelas saya dah mengekik gelak eh Okay, gelak-gelak semua Haa, ni seronok sebab tu saya suka uh, Topik geologik ni So, B ba Bukannya ba-mm-mm mm, mm, Haa, jangan Okay, B ba Tapi kadang-kadang tu -kadang tersebut juga eh Haa, sorry lah ha, minta maaf banyak Kadang-kadang tu kita tersebut juga Uh, Dia sebab nak laju kan. Kemudian dah settle ungkapan gate 1 kita tengok gate 2. Gate 2 eh. Uh, gate 2 kat mana gate 2? Gate 2 dekat atas ni. Gate 2 ni adalah gate dan. Okey ni pun gate asas sahaja. Cuba tengok gate dan ni dapat input daripada mana? Daripada A dan daripada gate 1 okey ha daripada a dan daripada gate 1 tengok kaki dia gate dan kaki dia gate a sorry gate 2 ni daripada a input dia dan daripada gate 1 maka kita tulis uh, apa ni uh, ungkapan boolean dia a a dulu eh a sebab dia ni dan kita tulis titik satu lagi input datang daripada gate 1 tadi adalah B bar. Kita ambil kita tengok daripada gate 1 ni B bar. Okey, kita tuliskan dekat sebelah dia A dan B bar. Ungkapan boolean untuk gate 2. Okey, settle A dan B bar. Okey, gate 2. Selesai ungkapan, ni belum lagi dia punya ni jawapan ni. Gate 3. Okey, gate 3 kat mana gate 3? Gate 3 adalah ini eh yang uh, Get atau ni Ni pun get asas Get atau Baik Tengok dia punya input Kaki input dia daripada mana Okey Satu input dekat atas Biasanya kita baca daripada atas dulu eh Input Yang uh, pertama Ialah datangnya daripada Get satu Kan Get satu ni Dia pergi kat dan Lepas tu dia pergi pula ke bawah Dia boleh macam tu eh Ha, kita boleh cabangkan dia masuk ke dalam gate 3 gate 1 ni tadi adalah B bar ni kita dah dapat tadi B bar tulis saja B bar dulu dalam gate 3 ni kolom gate 3 ni sebab dia gate atau atau kita akan gunakan simbol plus ataupun tambah okey satu lagi input ialah B Ah ha, ni B memang direct daripada B pergi kat kaki bawah ni. So Ungkapan boolean bagi gate 3 ni Adalah B bar atau B B bar uh, Simbol tambah B B bar atau B Okay settle untuk uh, Gate 3 Ha. Baik untuk gate Untuk output Okay Untuk output Kalau anda lihat Kalau murid-murid lihat semuanya Dekat atas ni ada gate 4 Cikgu, kenapa dekat table tu tak ada gate 4? Ya, yeah. kenapa tak ada gate 4? Sebab gate 4 ni adalah merupakan gate yang output, ya. Yeah. Dia akan menjadi gate yang output. Okey, sebab dia dah yang akhir output F ni ya. Yeah. Okey. So tak perlulah uh, letak gate 4. Ataupun kat sini boleh uh, boleh jadi gate 4/ slash output tapi a uh, takut terconfuse nanti better kita letak output saja sebab ni adalah get yang last kali dalam litar tu ya eh? maksudnya dia adalah untuk output maka kita letak dalam kolom ni header dia output okey back kepada ungkapan boolean back kepada ungkapan boolean baik sebabkan dia output kita perlu mulakan dia dengan F. Okey, sebab F output dia di hujung sini F sama dengan okey. Kita tengok uh, kita tengok input untuk gate 4 ni apa. Okey. Baik. Kita baca kaki atas, inputnya datang daripada satu datang daripada gate 2 ni tadi, gate 2 ni ah ha, anda kena baca gate 2 datang daripada gate 2. Okey gate 2 apa? A dan B bar. Okey gate 2 A dan B bar. Kita dah siap tadi A dan B bar. Okey letakkan tuliskan saja sebelah sama dengan ni A dan B bar dulu. Okey. Lepas tu input yang kedua datang daripada mana? Gate 3. Okey ni input daripada gate 3 kaki yang kedua. Untuk gate 4 Okay, get ketiga, dipunya input dia adalah b-bar atau b, b-bar atau b, input yang kedua. Maka uh, dia ada b-bar atau b. Okay, kenapa dekat sini ada plus? Okay, a dan b-bar plus b-bar plus b, plus ni sebab kita nak lalu Get atau uh, Get tak atau ni. Okay. Sebab tu dia ada plus Oleh kerana dia get tak atau Kan ada bulat kat ujung ni Dia adalah get tak atau tau. Yang ini atau Yang ini tak atau Jadi ini adalah bersifat songsang. Maka A dan B bar tadi uh, uh, Tak atau dibaca macam ni eh. F sama dengan A dan B bar atau B ba plus B ba. Ha, bar ni keseluruhan sebab dia melalui get tak tahu Okay. Ha, macam inilah cara tulis dia. Okay. Certain, uh, certain jawapan uh, boleh letak kurungan, kurungan ya, eh, antara orang kata A dan B bar ni kita kurungkan supaya kita tak confuse di antara B B plus B, B bar plus B ni. Okey sebab A dan B bar adalah datang daripada gate 2. Kita kurungkan sebab ni atau bar ni daripada gate 4. B bar plus B ni datang daripada gate 3. Kita kurungkan. Kita kurungkan dua ni. Okey. okay. Uh, Okey. jadinya kita cuba nak isi okey sekarang ni kita cuba nak isi Okey, kita cuba nak isi jawapan dalam kebarangkalian ni. Baik. Okey, sikit-sikit. Ah. Uh. Sekejap ya. Alright. Now, uh, get one. Jika ke okay kita nak letak in, uh, output untuk gate 1 dulu jika a okay sebab uh, gate 1 ni apa gate 1 ni uh, b b bar maka kita baca b sahaja eh okay, macam ni kita baca b saja sebab dia b bar melibatkan b bar saja maka b input dia adalah kosong dia lalu get 1, ni get tak, dia song maka dekat sini akan jadi 1. Okay. Baik. Dia akan jadi 1. Okay. B kosong, lalu get 1 sebab dia get tak dia akan jadi 1. Okey. Seterusnya A dan B bar. Kalau gini A dan B bar kita baca A kolom A kolom B bar. Okey? Kolom A kolom B bar. Jangan baca yang B sebab dia A dan B bar. Okey? Kalau kalau a kosong b bar 1 okey dia konsep dan apa kalau dan kosong dan 1 maka jawapan dia apa maka jawapan dia ialah kosong okey a dan b bar jawapan dia adalah kosong Okay. Right. A dan B bar kosong. Maksudnya A kosong dan B bar satu ni tadi. A dan B bar. Okay. Dia akan dapat kosong. Okay. Lepas tu uh, get ketiga B bar atau B. Kalau begini, kita akan baca B bar Okay Nilai B bar Satu kan? Atau B B kita baca dekat yang kolom B Ah ha, ni dia macam terbalik sikit eh So, B bar atau B Maksudnya, jika B bar satu Atau B kosong Kalau sifat atau ni Dia akan salah satulah Ya? Yeah? Maka uh, B bar 1 B kosong atau B kosong Maka salah satunya adalah Satu Okay Itu sifat atau eh So jawapan dia di sini Satu Okay Untuk yang output dia ha ni kena tengok macam mana kita ambil daripada mana dulu. Kita baca yang depan dulu ya. A dan B bar. Nilai A dan B bar kita tengok tengok dekat gate 2 ni A dan B bar. Okey, kita nak bandingkan, kita nak orang kata dapatkan ni kita nak lawankan lagi dengan satu output, input iaitu B bar atau B. Okey maka kita akan baca get 2 dan get 3 sahaja. Dan kita akan baca uh, jika A dan B bar kosong atau B bar atau B satu sebab dia atau dia akan dapat satu. Tapi dek, kerana dia ni songsang get tak atau tadi dia akan dapat apa? Kosong. Okey, dia akan dapat kosong. Ha gitu. Okey, kita ulang balik sekali. Untuk yang output ya, eh. A dan B bar, A dan B bar get 2 ni kosong atau B bar atau B. B bar atau B yang ni maksudnya Uh, input gate 2 atau Gate 3 Maksudnya kosong atau satu Kosong atau satu Jawapannya adalah satu Tapi dek, kerana dia gate tak tahu Nampak ni bar dia panjang ni okey Dialah gate tak tahu Maka disongsangkan menjadi Kosong okey. Baik Err uh, saya nak minta signal daripada MC eh, kalau saya boleh teruskan lagi sikit. Ya yeah, boleh teruskan. Okey terima kasih. Baik saya teruskan untuk habiskan dia punya jawapan ni lah itu je sebenarnya. Baik. Okey, itu baru sahaja selesai kebarangkalian yang pertama. Kita ada kebarangkalian yang kedua, ketiga dan keempat. Okey? Baik. Uh, kita teruskan. Sekarang ni uh, kebarangkalian yang kedua untuk get 1. Get 1. Kebarangkalian yang kedua get 1 dia B bar. Okay, tengok B dia apa B dia 1 Jika B 1 Maka B bar ialah Kosong Sebab dia adalah nilai Sebab dia ada songsangan ha, Sebab tadi B 1 Tapi melalui get tak Dia akan jadi songsang Okay Maka jawapan di sini kosong Okay Kemudian gate kedua. A dan B bar. A kosong. A kosong. B bar dia kosong. Kalau kosong dengan kosong. Kalau kosong dengan kosong dapat kosong. Ya. Yeah? Kosong dan kosong dapat kosong. Okey yang b bar ni kamu jangan apa orang kata uh, dekat sini kamu songsongan pula yang gate 2 ni jangan kita songsongan pula sebab dia b bar ni adalah b nilai yang dekat sini eh masuk dia okey tadi apa kosong dan kosong a dan b bar a dan b bar maksudnya a kosong b kosong dia akan mendapat kosong juga A dan B bar untuk kebarangan kalian yang kedua ni kosong dan kosong dia akan mendapat kosong. Okey, now yang seterusnya get 3 B bar atau B. B bar tadi adalah kosong, B satu. Okey, so B bar kosong atau B satu. Kosong atau satu maka kita akan dapat satu Okay. Kita akan dapat satu Okay untuk selesaikan output A dan B bar A dan B bar A dan B bar mana? A dan B bar kosong Okay A dan B bar kosong untuk yang kedua ni eh A, bar, A dan B bar kosong uh, dia punya B bar atau B satu Okay maksudnya gate dua dengan gate tiga kedua uh, gate dua A dan B bar kosong gate tiga B bar atau B satu kosong atau satu kosong atau satu akan dapat satu tapi kerana dia ada songsang melalui get tak atau dia akan dapat kosong sama macam yang kebarangkalian pertama okey dia dapat kosong juga ya baik seterusnya untuk yang kebarangkalian yang ketiga kita tengok ya get satu dia okey b bar nilai b melalui get tak okey nilai b melalui get tak okey yang ni uh, yang ketiga b ni kosong dia akan lalu ke b bar dia akan songsang akan dapat satu sebenarnya kita dah boleh tengok dekat contoh yang atas ni yang kita dah buat ni uh, bila kosong b bar dia satu okey sebab dah ada kat atas tu samalah ya yeah ah ha, cumanya kita kena hati-hati bahagian output nanti bahagian F tu. Okey sekarang ni dia dapat satu juga. Baik. Kemudian A dan B bar, okey. A dan B bar. A dan B bar. A dan B bar. A satu B bar dia satu. Maka A dan B bar A1 B bar 1. Kalau 1 dan 1 ni 1 dan 1 akan menghasilkan apa? 1. Ya, kalau kita dalam konsep dan 1 dan 1 akan dapat 1 lah. Okey. akan dapat 1. Kita selesaikan yang B bar plus B. Ok, B bar dia sekarang, B bar dia satu B bar dia satu, B dia kosong B bar satu, B kosong Dia sama macam kebarang kalian yang pertama B bar satu, B kosong Maka, tuliskan dia Sini Akan mendapat Satu B bar B bar tadi 1 Atau B B Oh sorry B bar 1 Atau B kosong ha, Kosong atau 1 Dia akan dapat 1 Okay now Output dia pula uh, Output dia ni Kita baca A dan B bar A dan B bar mana A dan B bar 1 Untuk yang uh, kebarang kalian ketiga A dan B bar 1 B bar plus B, uh, B bar atau B satu Melalui get tak atau Melalui get tak atau Maksudnya satu atau satu Okay, satu atau satu akan dapat satu Okay, satu atau satu Akan dapat satu Tapi sebabkan dia tak atau ada bar Ada bar besar ni So, dia akan dapat Kosong, songsang, kita songsangkan Kita akan dapat kosong juga kat sini Right ah, Last but not least, kebarangkali yang keempat Bila mana A, input A satu, B satu Kita selesaikan get satu B bar okey B nilai yang kebarangkali yang keempat B nya satu So, kita uh, song sangkan dia, bi-ba Bi-ba, ya eh? ha. Ada yang terdengar bi-bah ke? Ha, bukan bi ya, bi-bah Haa Okey, B bar, bukan B bar. Okey, B bar tadi adalah yang keempat ni, B dia satu, songsang B bar akan jadi kosong. Okey, get dua pula. Terlajak, okey sorry. B, uh, get kedua, A dan B bar. Okey, tengok A satu, B bar kosong. Maka uh, kita baca jika A dan B bar kosong, satu dan kosong. Okey, satu dan kosong, satu dan kosong akan dapat apa? Satu dan kosong ada apa? akan dapat kosong, tapi jap, satu dan kosong, ayolah, yelah, A dan B bar ha, eh? ah, sebab kita benda ni kadang-kadang terconfuse juga eh, sorry. So A dan B bar, A dan yang B bar ni eh, jangan tengok yang kolom B. Tengok A dan B bar. So, satu dan kosong. Satu dan kosong dapat apa? Satu dan kosong dapat kosong. Satu dan kosong dapat kosong. Sikit lagi eh, sikit lagi. Satu dan kosong dapat kosong. Ding, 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 ding. Okey, satu dan kosong Dapat kosong A dan B bar dia dapat kosong ya eh? Baik lepas tu uh, B bar plus B uh, B bar atau B B bar Kebarangan keempat B bar yang keempat ni uh, kosong B bar kosong B satu B bar atau B Maksudnya kosong atau Satu Kosong atau satu Kosong atau satu akan dapat satu. Ya. Kosong atau satu akan dapat satu. Kosong atau satu akan dapat satu. Last sekali ya. Dan habis dah ni. Ha, kita nak selesaikan ke barang, uh, output kebarang kalian keempat. Okey. Kita baca A dan B bar. Cari A dan B bar. A dan B bar kosong. Jangan tengok lagi yang lain-lain. A dan B bar kosong. Lepas tu apa? Kita nak tengok B bar atau B. Maka kita hanya tengok kolom get 2, get 3 iaitu A dan A dan B bar. B bar atau B. Maka kosong atau satu. Ya. Yeah? Kosong atau satu sebab dia lalu get tak atau tak atau ni bersifat atau juga sebenarnya Ok Jadi kosong atau satu Kosong atau satu Kita akan dapat satu kan Kosong atau satu uh, Kita akan dapat satu Tetapi jangan lupa Dia ni tak atau Dia ada bar paling panjang ni Ok Walaupun dia dapat satu Dia akan apa Kosong atau sekejap. Kosong atau satu akan dapat satu kosong atau satu akan dapat satu dan songsangan dia jad, satu menjadi kosong. Okey. Songsangan dia sebabkan tadi songsang paling besar tu, paling panjang tu akan jadi kosong Tak ada yang dapat satu ke? <laughs> saya rasa itulah. Ha. Okey, tapi kalau kalau saya tak betul ni, nanti a uh, Jishu tolong betulkanlah. Sebab saya rasa kira dah betul dah ni. Ya, yeah. sebab ikut kalau ikut dia punya formula dia lalu-lalu mana baca uh, dia punya bar-bar semua ni okey mengikut yang dalam ni lah okey maka inilah jawapan dia okey maka lengkap jadual kebarangkalian kalian kalau salah satu ni pun tak apalah okey uh, dapat markah lah banyak nanti Baik, satu lagi saya nak share sebelum saya menamatkan saya punya sesi kali ni. Sebab kita ada lagi uh, standard 1.35, uh, 3.5, 1.36 dan 1.37 uh, Saya dah minta izin dengan uh, uh, Puan, Puan Zadeha uh, Untuk menyambung siri akan datang lah kalau ada Rezeki lah nanti ya yeah. So uh, saya Nak share sikit sebelum saya uh, tamatkan sesi saya Uh, soalan dia akan uh, berikan beginilah contohnya ber, diberikan uh, litar uh, litar lengkap macam ni lah litar gabungan satu satu set litar kemudian dia akan minta isikan uh, jadual kebenaran ataupun uh, dia minta uh, buat jadual kebenaran daripada yang kosong anda bina daripada kosong daripada input kolom-kolom tu anda bina semua sampailah ke output. Okey, satu lagi soalan ya, yang saya nak kongsikan contohnya kalau dia bagi uh, uh, litar macam ni, uh, uh, soalan dia mudah je sebenarnya. Uh, dia macam ni, uh, tentukan bilangan ataupun uh, nyatakan bilangan get asas yang terlibat dalam litar get logik tersebut. Ah ha, dia minta soalan dia apa get asas berapa bilangan get asas yang terlibat ya yeah. berapa bilangan get asas yang terlibat baik kalau dalam uh, slide saya ni sekarang ni kalau kita tengok uh, kita uh, saya ajar satu-satu macam nak kira eh apakah get asas dia punya key tadi adalah get asas nak tahu get asas tu ada berapa so uh, Satu Get asas yang ada kita nampak kat sini ialah get tak, okay? Get tak dekat get satu ni adalah satu, satu. Uh, kemudian yang kedua dalam uh, di pada uh, pada get dua tu get done ataupun uh, get asas dah dua dah. Lepas tu di get tiga, get tiga tu get atau itu juga adalah get asas, ya yeah, get asas. Ah ha, so sekarang ni dah ada 3 gate asas. Baik, gate 1, gate 2, gate 3. Okay, Ah ha, tiga-tiga tu gate asas. Ada lagi tak? Ada eh murid-murid, ada lagi. Dekat gate 4 ni. Okay, Gate 4 ni tadi cikgu kata ini adalah gate apa? Gate gabungan. Ha, tapi dia bukan gate asas. Okey, gate 4 ni terbina daripada gate atau ni terbina daripada gate tak dan juga gate atau. Ha, ingat tu. Maka dalam gate 4 ni ada dua gate asas iaitu gate tak dan juga gate atau. Maka dalam litar yang uh, saya bagi dekat slide ni sekarang ni uh, bilangan gate asas yang terlibat ada lima. A5 ha, get asas. Bilangan ya bukan jenis. Ha, bila bilangan ni tak kisahlah get tak ni ah ha, dua kali ke tiga kali ke get down ni 10 kali sekalipun ha, bila kata bilangan soalan tu bilangan anda kiralah walaupun dia berulang-ulang. Tetapi kalau nyatakan jenis ha, jenis get asas yang terlibat ha, barulah kalau ada get tak ni berulang dua kali anda hanya kira satu sahaja get asas jenis yang terlibat aa, jenis get asas terlibat kalau bilangan tak kisahlah dia aa, get asas get asas tu ulang-ulang lagi aa, ada dua ada tiga aa, kira sahaja kalau bilangan so itulah perkongsian aa, sedikit perkongsian ataupun tips daripada saya dan aa, saya rasa saya pun dah aa, apa ni telajak masa sebenarnya ni. Ha, kata sejam je. Okay. Tapi uh, saya harap apa yang saya kongsikan dapat dimanfaatkan oleh semua murid-murid. Baik. Saya pulangkan kepada sesi ini kepada uh, Puan Pengurusi Majlis. Silakan. Terima kasih. Baik. Terima kasih diucapkan kepada Cikgu Amri Benajuki atas perkongsian webinar yang disampaikan sebentar tadi. Kini majlis diteruskan dengan amanat daripada yang berusaha Tuan Haji Muhammad Yusri Menkaukan bin Dahlumi, Ketua Penolong Pengarah Kanan Teknologi Maklumat Negeri Selangor dipersilakan. Mohon tuan haji untuk onkan mikrofon. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dengar suara saya? Ya, dengar. Okey, terima kasih Cikgu Zawati, rakan-rakan uh, pegawai di sektor uh, pembelajaran Unit DMG, puan Zaleha, a uh, Azmi di belakang tabir. Ee uh, juga yang lain-lain semua yang ada bersama-sama kita pada pagi ini yang saya hormati ee uh, penceramah kita Tuan Amri Besajuki, alhamdulillah terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana. 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbisrohli sadri washrli amri wahlul udta mil lisani yafqahu qawli amma ba'du. Alhamdulillah kita telah sama-sama Uh, dalam satu sesi uh, siri yang kelima okay. khusus untuk pelajar-pelajar uh, yang mengambil mata pelajaran sains komputer. Apa khabar anak-anak sekalian? Anak-anak okay. pelajar, calon-calon SPM 2000, uh, du, tahun 2020 ini okay. walaupun dalam keadaan uh, suasana keadaan uh, pandemik ini, okay, mungkin kaedah pembelajaran kita sedikit berbeza. Walau bagaimanapun, saya sangat yakin dan percaya pelajar-pelajar yang dikasih sekalian sebagai pelajar yang cemerlang, kita tetap menggunakan apa juga kaedah yang terbaik, kaedah yang ada okay, bersama-sama dengan kita bagi memastikan kita dapat terus belajar. Yakinlah anak-anak yang dikasih sekalian, Okay, insyaAllah kejayaan tetap akan menjadi milik kita. Okay. Uh, sebab bagi bagi saya saya melihat anak-anak yang dikasih sekalian. Okay, kami para pelajar, kami para guru, juga ibu bapa sentiasa memberi sokongan dan harapan kepada anak-anak sekalian. Mudah-mudahan anak-anak akan dapat melengkapkan okay, diri dengan sebaik mungkin bagi menghadapi uh, SPM. Insyaallah anak-anak sekalian sebenarnya kalau kita tengok SPM tu masih lagi ada beberapa ada beberapa bulan ada lebih dua bulan hampir dua bulan okay kita boleh sebenarnya masih ada ruang untuk kita meningkatkan persiapan diri kita okay ingatlah anak-anak sekalian walaupun sebahagian daripada kita tak sempat pun menjalani peperiksaan percubaan SPM okay kita mungkin setengah-setengah sekolah melaksanakan percubaan melalui uh, secara atas talian. Okay, tetapi yang secara yang biasa kita tak sempat. Okay, kebanyakan sekolah tak sempat. Okay, walaupun kertas soalan telah disediakan, okay, tetapi periksa percubaan tidak dapat dilaksanakan. Okay, walau bagaimanapun, saya tidak, saya sangat yakin sebenarnya anak-anak yang dikasih sekian. Okay, kita tetap belajar, terus belajar dan meningkatkan persiapan kita. Pelajar yang dikasih sekalian, uh, kenapa kita kena belajar ya? Eh? Kenapa kita kena mengikuti uh, webinar dan juga melaksanakan kaedah-kaedah pembelajaran uh, yang yang okay, pelbagai yang ini untuk bagi melengkapkan persiapan diri kita. Okey, pelajaran yang dikasih sekalian. Saya cukup suka untuk nak mengingatkan uh, kita semua, mengingatkan diri cikgu dan juga semua rakan-rakan guru dan pelajar tentang tujuh ciri uh, individu yang cemerlang dalam satu buku yang ditulis oleh uh, Dr. Uh, siapa lupa pula nama. Okay. Uh, Dr. Datuk Dr. Daniel Zainal Abidin. Okay. Uh, tujuh formula untuk menjadikan kita cemerlang anak-anak yang dikasih sekalian. Okay. Yang pertama, kita kena mengenali kehebatan dan juga potensi diri kita. Okay. Kenapa kita mengambil mata pelajaran sains komputer? Sebab memang kita ada potensi dan ada kehebatan dan kita melihat masa depan okay, dengan menggunakan ilmu yang kita pelajari daripada sains komputer ini, ini bagi memperkembangkan potensi yang ada pada diri kita. Jadi anak-anak yang kita kasih kena jelas. Okay. Yang pertama tentang uh, kita kena kenal kehebatan dan potensi diri kita. Yang kedua, anak-anak yang dikasih sekian, kita belajar ini. Okay kita belajar ini okay, untuk kita nak membina dalam diri kita hubungan yang baik dengan Tuhan. Okay, nak membina ketakwaan kita. Okay, tidak ada makna kita belajar okay, tetapi kita semakin jauh daripada Tuhan. Kita belajar banyak, semakin banyak ilmu kita belajar tapi kita semakin jauh daripada Tuhan. Jadi itu sebenarnya tidak menepati hasrat dan kehendak tujuan kita belajar. Okay. Yang ketiga anak-anak yang dikasih sekalian. Okey, antara ciri individu yang cemerlang ini, okey, dia belajar dengan belajar itu dia akan melonjakkan ilmu dia. Maksudnya dengan dia belajar satu ilmu, dia akan dapat satu kunci untuk buka ilmu yang lain. Okey, dia bukan belajar satu itu terhad, terkongkong dengan ilmu tersebut. Tetapi seharusnya bila dia belajar satu ilmu, dengan ilmu tersebut dia akan membuka ilmu-ilmu yang lain yang akhirnya dia akan belajar dengan lebih luas. Okey, itulah bagaimana Uh, seharusnya dan selayaknya bagi seorang pelajar untuk meluaskan uh, ilmu dia. Yang ketiga anak-anak yang dikasih sekian, okey untuk nak uh, antara uh, yang keempat, okey. Ciri yang keempat ni ialah dengan uh, dengan ilmu ini akan menjadikan hidup kita mempunyai matlamat dan juga wawasan. Okey, orang yang cemerlang, anak-anak sekalian, seperti anak-anak semua, okey, anak-anak yang cemerlang Hidupnya ada matlamat. Apa matlamat kita? Jangka pendek, kita dapat keputusan SPM yang paling cemerlang. Okay? Dan kita mempunyai wawasan. Apa wawasannya? Kita nak memajukan negara kita dengan ilmu yang kita ada ini dalam dunia uh, tanpa sepadan, dalam dunia uh, yang kita akan menerokai ke hadapan ini dengan ilmu sains komputer yang kita ada ini. Kita, InsyaAllah, kita membina wawasan diri kita untuk membina wawasan negara pada masa akan datang. InsyaAllah. Yang kelima, Okey, ciri yang kelima ialah formula yang kelima ni ialah untuk memelihara amanah. Anak-anak yang dikasihi sekalian, apa tujuan kita diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menjadi khalifah Allah di atas muka bumi? Khalifah Allah di atas muka bumi itu adalah amanah. Dengan ilmu yang kita ada, kita akan dapat melaksanakan amanah ini dengan sebaik mungkin. Kalau kita tidak ada ilmu, kita tidak mantapkan ilmu kita sungguh-sungguh, kita tak belajar bersungguh-sungguh, kita belajar ala kadar, anak-anak yang dikasih sekalian, kita tidak akan mampu melaksanakan amanah yang amanah tujuan had, penciptaan kita okay, dengan sebaik mungkin insyaallah okey yang keenam okey formula yang keenam anak-anak yang dikasihi sekalian orang yang cemerlang mereka sentiasa berfikiran positif okey seperti hari ini okey mungkin yang mengikuti uh, webinar kita pada hari ini dalam 100 ke 120 orang saja Sedangkan pelajar yang mengambil mata pelajaran Sains komputer di seluruh Negeri Selangor Beribu okay. Jadi kita berfikiran positif InsyaAllah lepas ini kita akan uh, Galakkan rakan-rakan kita untuk Mengikuti rakaman Sesi yang dikongsikan oleh guru kita tadi okay. Rakaman kita ulang-ulang ulang ulang Ajak rakan-rakan okay. InsyaAllah dan kena ingatkan Rakan-rakan yang lain juga okay. Pada masa akan datang InsyaAllah Anak-anak yang dikasih sekian, kita akan menyusun program ini setiap hari Rabu. Okay, pukul 10 pagi sampai hari SPM walaupun ketika cuti sekolah. InsyaAllah kita akan susun jadual kita. Kita akan buat webinar seperti ini untuk melibatkan dan kita akan libatkan lebih ramai guru-guru kita yang hebat di seluruh Negeri Selangor untuk berkongsi dengan pelajar-pelajar sekian. Dan kalaupun kita tak dapat hadir untuk menyertai pada pukul setiap Rabu pada pukul 10 pagi ini, Okay, rakaman ini kita boleh share dengan rakan-rakan bila -rakan, boleh lihat bila-bila masa. Minta rakan-rakan pelajar kita beritahu pada semua pelajar-pelajar rakan-rakan kita untuk melihat YouTube uh, yang disediakan, okay, yang di yang boleh dilihat melalui YouTube ini bila-bila uh, masa. Manfaatkan daripada siri yang pertama sampai untuk hari ini adalah siri yang kelima. Okay, kita tengok balik daripada siri yang pertama ulang-ulang-ulang-ulang sebab cikgu sangat yakin. Banyak manfaat positif yang anak-anak akan dapat, okay, daripada setiap guru yang berkongsi ilmu, setiap siri daripada siri pertama dan insyaallah untuk siri-siri yang seterusnya. Dan yang terakhir anak-anak sekalian, okay, formula yang ketujuh orang yang cemerlang, mereka hidupnya untuk menyantuni manusia. Anak-anak yang dikasih sekalian, hidup kita tujuan Allah ciptakan kita untuk kita bermouayyash berkomunikasi berhubung menyantuni sesama manusia. Okey. Uh, kita berbuat baik dengan sesama manusia, berkongsi ilmu dengan rakan-rakan pelajar, -rakan menghormati guru, menghormati kedua ibu bapa kita. Apabila kita hidup dalam suasana saling menyantuni, percayalah anak-anak yang dikasihi sekalian, kita akan dapat hidup. Hidup ini akan menjadi lebih aman, lebih makmur, lebih tenang, lebih membahagiakan. Itulah sebenarnya matlamat kehidupan kita. Okey, kita nak kehidupan yang tenang, kehidupan yang kehidupan yang damai sesama kita. Kita nak buang sejauh mungkin sengketa di antara sesama manusia. Kalau kita tidak mempunyai sikap-sikap uh, yang positif di dalam tujuh ciri-ciri tadi tu. Jadi anak-anak yang dikasih sekalian, uh, matlamat kewujudan kita sebagai manusia sebagai khalifah di atas muka bumi ini, kita tidak akan dapat uh, sempurnakan dengan sebaik mungkin. Jadi Uh, itu sedikit, sedikit uh, perkongsian untuk anak-anak sekalian, untuk kita semua, jadi bagi pihak uh, Jabatan Pelajaran Negeri Selangor, Jabatan Pendidikan Negeri Selangor, Sektor Pembelajaran, uh, saya ingin merakamkan sedikit penghargaan, tahniah, terima kasih yang tidak terhingga kepada guru-guru penceramah kita, kepada Cikgu Zawati selaku pengacara, Cikgu, dan juga kepada semua yang terlibat sama ada di belakang tabir dan se semua yang mendoakan mudah-mudahan apa yang kita buat ini memberi manfaat kepada kita kepada anak-anak kita kepada kita semua kita insyaAllah uh, sekadar itu aku laqawli hadza as-salamu wabillahi taufiq Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kembali pada cikgu Zawati. Terima kasih cikgu. Terima kasih diucapkan kepada yang berusaha Tuan Haji Muhammad Yusri bin Darumi, Ketua Penolong Pengarah Kanan Unit Teknologi Maklumat dan Komunikasi Sektor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Selangor atas kesudian menyampaikan sedikit amanat dan nasihat yang disampaikan untuk menjadikan kita antara ciri-ciri manusia yang cemerlang. Diharapkan murid-murid dapat memanfaatkan apa yang dipelajari hari ini dan sentiasa bersemangat untuk terus berusaha dan berjuang sehingga ke tarikh akhir peperiksaan nanti. InsyaAllah janji Allah itu pasti manjada wajada. Siapa berusaha pasti akan beroleh hasilnya. Sebelum bersurai, suka cikgu ingatkan kepada semua penonton yang mengikuti webinar hari ini untuk mengisi borang kehadiran di pautan yang disediakan. Sebelum bersurai, mohon maaf jika ada terkasar bahasa sepanjang saya mengendalikan majlis ini. Yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang yang lemah itu daripada kelemahan saya sendiri. Sekian, semoga berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.